Tuan Yang di-Pertua, untuk makluman ahli yang berhormat, Kerajaan Perpaduan pada hari ini melalui Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan KPKT sedang memberi tumpuan kepada 7 bidang fokus utama yang baru, iaitu pertama, membangun dan memperkasakan peranan kerajaan tempatan. Dua, membangun potensi pihak berkuasa tempatan bagi menjana sumber pendapatan tambahan negara. Ketiga, perancangan perumahan lebih komprehensif dan berdaya saing. Keempat, pemekasaan komuniti tanpa mengira kaum. Kelima, pengurusan sisa pepecah bersepadu yang lebih efektif dan efisien bagi menghasilkan pelaksanaan ke arah ekonomi getaran. Keenam, memperkukuhkan agenda bandar mampan dan pintah ke arah perbandaran baru. Dan ketujuh, memperkukuh kesiapsiagaan kelop, kebombaan dan penyelamatan yang sejahtera. Bagi tahun 2023, KPKT akan memastikan perkhidmatan asas PBT diutamakan seperti jalan raya yang rata, tandas awam bersih bertaraf BMW, bersih menawan wangi, lampu yang terang, longkang yang bersih sebagai antara misi utama untuk menyampaikan perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat. Justeru itu, pilihan raya kerajaan tempatan ketika waktu ini bukan satu perkara keutamaan pihak kementerian.